Hey guys, and assalamualaikum. Good morning. So sekarang pukul 5:53. So kita orang nak pergi kenduri kahwin sikit. Kenduri kahwin abang saudara. Lepas tu kita orang ada nak pergi menginap dekat Janda Baik. So sekarang kita dah siap make up, nak solat, lepas tu terus masuk kereta. Jom. So kita dah siap. Sekarang pukul 6 lebih tak silap, nampak gelap lagi. Sebabnya kenduri tu start pukul 9, so kita nak kena cepat lah. Ikut kita. Pagi dah comel, nak klik mana? Guys, kita dah sampai. Tak nampak masjidnya nak tunjuk sebab masjid tak boleh parking, kena parking kat luar. Pengantin dari belakang boleh lah tunjuk. Dah selesai dah. Qul a'udzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Hai, so jangan lupa tadi nak record sebab tadi penat sangat pasal tidur dalam kereta. So sebenarnya kita dah sampai dekat Janda Baik. So nama resort ni Santella Asiatica. Hujung sekali. So ni rumah kita orang kan, belakang je ada sungai tau, dan boleh mandi lah sungai tu, nampak. So kita orang nak pergi makan malam. Sekarang dah pukul 6, kita nak pergi makan malam tu. Kita tak nak makan kat mana. Tasik. So ni pintu masuk dia. This one dia buat cafe lah, like cafe lah. So nama dia Sophie Villa Residence. Hey. So we are done. Kita dah siap makan. Kita nak ambil balik pula lah. So kita dah sampai. Kita punya chalet. Kita beli lagi ni. Sebab tadi makan tak cukup. So belilah lagi. Ya Allah, lighting tak ada. Gitu. Thank you.
guys, good morning. So kita orang dah nak check out. Sekarang pukul 9. Tapi not now lah, kita orang nak bersiap-siap dulu. Tengok orang muka pun tak siap lagi. So kita orang nak bersiap-siap dalam pukul 10, 11 macam tu. Kita akan check out. Hai, so, kita dah siap. Bersiap. Kita pakai baju kurung hari ni sebab sebelum sampai rumah kita nak pergi kenduri kahwin. Tak tahulah kawan abah. So pakai baju kurung lah. So ni rumah yang kita duduk. Di street dekat belakang ni, di terus sungai tau. Eh, sungai ni boleh mandi. And also ada orang mandi lah dekat situ. Ada orang mandi dekat situ. Very cantik je guys. Level dia. Aduh. Sampai sini saja untuk video kali ni. Oh, baju dah lain kan sebab semalam lupa nak buat penutup. Macam video presentation kan. Tapi lupalah nak buat sebab balik tu terus penat tidur. And then lupa nak buat. So hari ni kita dah nak pergi tempat lain dah. Kita buat lah. So thank you so much for watching. See you guys in the next video. Bye.